Tuan Sri Pengusi memberikan ruang pula untuk membahaskan uh, peringkat jantan kuasa di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Berujuk kepada butiran 02.00.00 pembangunan Belia dan Sukan, di mana yang diketahui saya pun senah, pernah mendengar pada tahun 1989 dahulu, apabila sistem Liga Semi Pro dilaksanakan pada waktu itu. Masa tu, Tan Sri Pengusi, saya masih di bangku sekolah. Saya dengar dengan teliti pada waktu itu, kita laksanakan program sistem liga semi pro ni untuk melahirkan lebih ramai lagi pemain-pemain tempatan yang kita angkat untuk jadi pemain-pemain profesional mewakili negara kita pada masa akan datang. Peristiwa itu telah berlaku 36 tahun yang lalu. Tetapi dalam kes yang berlaku dalam kes uh, pemain warisan isu FIFA dan juga FAM ini membuktikan bahawa kita masih lagi bergantung dengan pemain-pemain luar dan di mananya pemain-pemain tempatan yang kita lahirkan selama ini. Jadi apakah rancangan Apakah masalah yang sebenar yang yang berlaku ini dan apakah rancangan kerajaan untuk memastikan bahawa perkara ini tidak berulang lagi pada masa akan datang. Maknanya kita boleh lahirkan pemain-pemain profesional kita mewakili negara kita daripada negeri-negeri yang kita lahirkan ya dan tidak bergantung kepada pemain-pemain luar. Itu yang pertama. Tuan Seri Pengerusi. Yang kedua, pula ingin membangkitkan butiran 06000 pembangunan uh, sukan komuniti yang uh, dianggarkan perbelanjaannya adalah 100 juta. Jadi komuniti ini sebenarnya adalah dekat dengan ahli parlimen ini. Ya. Maknanya kita berada di parlimen ini, kita akan beraksi, berinteraksi dengan komuniti-komuniti ini. Jadi dengan 100 juta ini apakah boleh ya? ia mengambil kira komuniti di peringkat parlimen ini dan maknanya kita dirujuk juga untuk melaksanakan program-program komuniti -program ini ya? yang saya kuatir kita laksanakan program komuniti ini tetapi di peringkat parlimen pun kita tak tahu apa yang berlaku di peringkat sukan komuniti ini ya? Seterusnya yang ketiganya pula ingin membangkitkan uh, isu ataupun uh, butiran 00100 Institut Kemahiran Belia Negara di mana uh, anggaran perbelanjaan ini dikurangkan sebanyak 26.87%. Apakah faktor yang menyumbang kepada pengurangan peruntukan dana ini? Satu kajian bertajuk Return of Education for Malaysian ILKBS graduate mendapati bahawa kadar pulangan pendidikan peribadi purata bagi graduan lelaki dan wanita masing-masing adalah sekitar 15.1% bagi lelaki dan 18.8% bagi wanita. Ini menunjukkan bahawa latihan, latihan vokasional di bawah ILKBS termasuk IKBN menawarkan manfaat ekonomi yang kukuh kepada para peserta latihan. Penemuan ini menunjukkan bahawa pelaburan lanjut dalam pembangunan modal insan graduan ILKBS akan memberikan pulangan lebih tinggi pada masa hadapan. Sehubungan dengan pengurangan peruntukan bajet ini, apakah pelan pembangunan jangka panjang kementerian untuk mempromosikan, memperdayakan belia dan transformasi tenaga kerja yang selaras dengan rancangan Malaysia ke-13. Yang terakhir adalah uh, merujuk kepada butiran 031200 program rakan muda yang mana uh, terdapat tambahan peruntukan 26.67% apakah usaha-usaha perancangan kementerian bagi memastikan belia luar bandar dan kumpulan yang kurang diwakili dapat diberi perhatian dan dimasukkan dalam KPI yang disasarkan bagi program rakan muda ini dengan peningkatan peruntukan bajet ini adakah Kementerian mempunyai perancangan untuk melaksanakan KPI yang lebih terperinci dan mekanisme pelaporan yang mengukur impak hasil daripada peningkatan bajet tersebut. Terima kasih Tuan Seri Speaker. Baik. Saya jemput kepala batas